Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersyukur kehadirat Allah SWT kerana dengan limpah rahmat dan kurnianya, kita diberi peluang sekali lagi untuk menyambut Hari Kemerdekaan Negara kita yang ke-65 tahun pada tahun ini. Istimewanya bulan kebangsaan ini ialah kita akan menyaksikan penyertaan seluruh warga Malaysia mengibarkan jalur gemilang di merata-rata tempat seperti kawasan perumahan, kediaman, pejabat, sekolah dan banyak lagi kawasan lain. Saya gembira melihat suasana sebegini kerana ia akan menaikkan lagi semangat patriotisme dalam diri kita untuk meneruskan perjuangan dalam mengekalkan kebebasan yang telah dikecapi sejak 31 Ogos 1957. Justru, saya menyeru seluruh warga Malaysia supaya menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan dengan mewarnai dan menghiasi setiap premis dengan jalur gemilang bagi mencerminkan rasa cintakan tanah air. Segala pengorbanan dan erti kemerdekaan ini akan terus dirasai dan tersemai dalam diri setiap warga dalam negara dengan semangat cintakan negara supaya kekal dalam perpaduan dan kita Selangor teguh bersama. Merdeka, merdeka, merdeka.